Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada kita orang semua. Okey, hari itu kita akan ada dua item dan kita akan pola unboxing. Jadi apa item yang kita ada pada hari itu? Item yang pertama ialah kita ada motherboard daripada Asus yang modelnya adalah ROG Crosshair 7, Crosshair yang ketujuh, Dark Hero. Sebelum tu ada model yang lama, Crosshair 7 Hero, tapi Asusnya dah update kan untuk supaya lebih bagus dan compatible untuk Ryzen 5000 series. Jadi wujudlah Crosshair 7 Dark Hero. Dan item yang kedua yang kita ada kasih tahu ialah that small brother. Kita panggilnya sebagai AMD Ryzen 5900X. This is powerful beast. Okey, jadi kita akan mulakan unboxing kita dengan Crosshair Dark Hero dulu. Okey, bermula dengan kotaknya. Jom kita lihat apa yang ada kat situ. Di sini kita dapat tangga mata ROG dan betul-betulnya mempunyai 3-year warranty. Tapi aku rasa boleh tambah 1 year lagi bila kita register dekat website Asus. Sebab aku pernah polah lah sebelum tu untuk aku pun graphic card. Okey. Seperti yang aku pada tadi, nya adalah support 500X desktop ready. Jadi betul-betulnya si perlu update. Yang memang dah terus ready untuk support Ryzen 5000 series. Itu adalah AMD celebrating 50 years of innovation. Dan itu adalah motherboard X570 socket AM4 support Crossfire, AMD Crossfire, iaitu menggunakan graphic card AMD 2GB dengan Nvidia SLI ataupun SLI dan support RGB Aura Sync, Asus Aura Sync, Game First, Acoustic apa benda tu, dan yang mempunyai PCIe 4.0 ready. Okey. Dan aku sangat suka dengan design kotak tu sebabnya hitam. Okey, jom kita buka kotak tu. So this tu adalah rupa kotaknya di dalam, dan kita dapat dengar the motherboard itself, the Asus ROG Crosshair 7 Dark Hero. Kita dengar betapa kacaknya, how beauty is this things. Macam ni nak buka tu. Okey, sekejap but first aku rasa aku akan dulu. Kita akan langgar dalam tu. Tengah ke tepi dulu. Dan kita tengok apa yang di dalam kotak tu dulu. Okey. Tu some plastik. Aku ingat tu plastik apa. Baik, kita buka. Okey, dalam box tu kita akan dapat stiker. Macam biasa, barang Asus kita beli motherboard yang akan bagi kita stiker tu lah. Yang kita boleh tampal di sini yang kita mau. Stiker. Dan tu apa benda tu? Tu kuasa macam quick guide lah. Tu kertas tu. Dan tu adalah user guide, bukunya, buku user guide. Yang kita cari tahu hal motherboard tu, kita boleh refer kepada buku tu macam biasa. Dan kita buka lagi bagi yang ada kat dalam tu. Okey, apa yang kita ada kat situ? Yang pertama tu adalah extension of RGB, 4-pin RGB connector. Dan tu adalah kabel SATA 4GB. 4GB SATA. Dan tu adalah konektor untuk
header untuk pada front panel kita pun casing. Dan untuk adalah wifi antena. Ini ada wifi antena. Dan untuk adalah 3 pin RGB addressable RGB. Dan kemudian kita ada M.2 screw. Okay. Dan seterusnya kita ada coaster untuk kita ingkar air, bukan air, kita ingkar gelas atasnya. Dan kita ada disk. Sepatutnya dalam tahun 2021 tu sepatutnya beri USB lah nak, betul cik? Jadi macam bila pakai disk tu macam ketinggalan je. Jadi aku harap tidaknya akan pakai pen drive lah lepas tu ataupun USB drive. Okey, kita bermula dengan nyapun IO. Okey, kat belakang tu kita akan dapat nangga ni ada BIOS button dengan clear CMOS button. Kayaknya ada Wi-Fi 6. And then there are lots of USB. Guys, tu aku rasa berapa gig? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Ada 12 gig USB termasuk Type C lah. Ni ada USB 3.2 dengan USB 3.1 Gen 2. Dan ni ada 2.5 gigabit Ethernet dengan normal Ethernet. Dan ada tu lah audio ataupun mic pun jack. Okey. Mana betul nang penuh dengan USB port. Okey, kita tengok pada motherboardnya ada heatsink yang besar di tepi tu dengan di atas tu. Dan kita dapat dengar ada satu perubahan yang membezakan Dark Hero tu dengan Crosshair Hero. Crosshair Hero 7 nya ada kipas kat situ. Tapi Crosshair Dark Hero tu nya tukarkan kipasnya kepada passive heatsink. Jadi nya cool specifically untuk mengelakkan bising. Sebab secara logiknya mun ada kipas, maka kita akan terdedah dengan bising, betul cik? Makanya kita akan terdedah dengan debu lah juga. Jadi bila kita shift pakai kipas, nya akan passively cool and nya si bising. That is a nice features lah. Okay, kat motherboard tu ada 2 gig slot M.2 single ke situ. Kita dapat detect melalui screw tu lah. Dekat situ sikit and dekat situ sikit. Ngantuknya pun PCIe begitu. Ngantuk. Dan kita dapat dengar di atas tu adalah 8 pin dengan 4 pin. Dan pergi ke situ kita akan dengar ada CPU up dengan CPU fan dengan AIO pump. Tiga-tiga tu. Kayak tu ada display yang tu adalah antara kelebihan motherboard ROG. Nya ada display kat situ yang menunjukkan status apa yang berlaku pada PC kita. Tu adalah RGB header, 4 pin RGB header, dan tu adalah addressable RGB header, 3 pin. Dan tu button start, kita boleh start terus kat situ. Dan tu adalah button reset. Dan tu adalah 24 pin. Dan tu adalah RAM-nya. Dan tu adalah tempat kita ingkar prosesornya. And then kecil kita dapat dengar header USB 3.2 Gen 2 dan fan header dengan header USB 3.0 dengan 4 gig SATA, port SATA. Banyak kok. Kita boleh ingkar banyak hard disk dengan SATA SSD. Dan bahagian tu adalah header untuk water cooling, custom water cooling. Kita orang mana dengar W flow, I guess that is mean, aku rasa maksudnya water flow lah ataupun water pump. Then tu adalah connector untuk
casing di depan casing kita ya, front panel lah. Tu aku sure pun benda tu. Dan tu pun sure. Dan tu adalah port USB and Asus Note, dan ada lagi addressable RGB header dengan tu 3 pin, tu 4 pin RGB header. Tu aku sure. Tu ada retry button, save button, and tu adalah fan header. Dan tu kita dapat dengar Supreme FX nya pun audio lah. Okey. Jadi kuasa saya ajaklah untuk aku pun preview ROG Crosshair Dark Hero. Okey, kemudian kepada item yang kedua iaitu Ryzen 9 5900X. Itu adalah prosesor daripada AMD. Prosesor tu mempunyai 12 core and 24 thread. Speednya 3.7 GHz to 4.8 GHz. Motherboard. CPU tu sangat berbaloi lah untuk dibeli bagi aku. Personally, antara TOC dengan 5950X, aku rasa TOC lebih berbaloi lah untuk kita beli. Okay, jom kita buka. Okay, untuk pengetahuan kita orang, untuk 5000 series tu, Ryzen 9 nya mempunyai fan. Yang mana? Cooler not included. Fan ataupun cooler lah. Macam Ryzen 9 sebelum tu 3000 series nya ada Red Prism lah. Aku rasa namanya Red Prism lah. Kipas RGB lah. Okay, kita dengar kotak yang besar tapi kosong. Sebenarnya hanya ada CPU je kat tepi tu. Tu apa tu? Ada apa ni? Important thing lah yang AMD suruh baca. Dan seterusnya kita ada apa tu? Installation instruction. Bagus. Yang untuk instruction juga macam Lego. Dan seterusnya kita ada the processor itself, the Ryzen 9 5900X. This is 12 core beast. Dan kita akan dapat stiker. Untuk stiker tu kita boleh kat casing kita ataupun kat sini lah. Okay. Aku pun rasa sabar untuk install Ryzen 5900X tu ke atas Crosshair 7 Dark Hero. Okay guys, aku rasa video tu sampai tu aja. Jadi harap kita orang enjoy dan dapatlah sedikit sebanyak daripada aku. Dan mun ada yang salah yang aku inform tadi, korang boleh komen dekat di bawah. Okay, thank you. Assalamualaikum.